Assalamualaikum, salam sejahtera. Berita Negeri jam 6 petang, edisi 12 April 2019. Seramai 100 penduduk dan aktivis haiwan dari Kota Semarahan dan Padawan tampil ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuching hari ini untuk membuat laporan berhubung operasi wabak rabies yang dijalankan di kawasan kediaman mereka yang didakwa tidak mengikut prosedur operasi standard SOP. Kesemua penduduk terjejas hadir bersama wakil mereka, Danny Chosian, dan Setiausaha Publicity Sosialis Pemuda Parti Tindakan Demokratik Abdul Aziz Isah di IPD Kuching pagi tadi. Aziz memberitahu operasi itu didakwa melanggar SOP yang ditetapkan bagi menangani isu wabak rabies yang berlaku di negeri ini sejak tahun 2017. Katanya, pasukan di bawah jawatan kuasa Pengurusan Bencana Negeri JBPN Sarawak turut didakwa menceroboh dalam kawasan pekarangan kediaman penduduk untuk menembak haiwan peliharaan anjing mereka. Received numerous reports from friends and residents and people from the ground that the dog catchers team are unscrupulously shooting pets inside residents' house, although they are not permitted to do so. Their job is only to remove strays that roam free in the street and neighborhood, nothing less, nothing more. Tegas Aziz pada sidang media selepas membuat laporan polis di Pusat Sehenti IPD Kuching hari ini. Sekiranya operasi itu mengikut SOP yang ditetapkan, mengapa insiden menembak anjing dalam pekarangan kediaman rumah penduduk berlaku? Malah Aziz menggesa kerajaan negeri melalui JBPN Sarawak mendedahkan keadaan dan statistik terkini wabak rabies di negeri ini supaya rakyat tidak dikelirukan. Gara-gara takut diperiksa menyebabkan seorang lelaki yang disyaki penagih dadah nekat terjun ke dalam sungai yang ada buaya tanpa menghiraukan keselamatan dirinya dalam satu operasi di Kampung Asajaya dekat Semarahan semalam. Timbalan Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Sarawak, Winnie Lugit berkata, lelaki terbabit merupakan antara 17 individu yang ditahan dalam operasi Ops Perdana yang diadakan sejak 10 April di kawasan Asajaya, Sadong Jaya dan Kota Semarahan. Menurut beliau, kesemua individu yang ditahan berusia antara 18 hingga 48 tahun. Dalam operasi tersebut, seorang disyaki penagih dadah berjaya meloloskan diri dengan nekat terjun ke dalam sungai. Dalam satu kenyataan, beliau berkata, bagaimanapun hasil pemeriksaan mendapati 12 daripada 17 individu yang ditahan disahkan positif dadah jenis syabu. Difahamkan usaha mengesan suspek yang terjun ke dalam sungai masih dijalankan termasuk untuk mengenal pasti identitinya. Kesemua yang ditahan kemudian dibawa ke Ibu Pejabat AADK Sarawak untuk tindakan selanjutnya. Sekian saja berita negeri buat masa ini, namun perkembangan dari semasa ke semasa, teruskan kesetiaan anda bersama TV Sarawak. Saya Ghazali Zawawi, Assalamualaikum, salam hormat.